Chill guys, sirap je. Pada Mei tahun lepas, saya telah disahkan positif TB paru-paru. Dari mana kau dapat? Macam mana kau boleh dapat? Bahaya ke tak penyakit ni kan? Hari ni saya akan cerita serba sedikit tentang TB lah. TB atau nama panjangnya ialah tuberculosis. Ramai kita yang panggil tu sebagai batuk kering. Dia merupakan penyakit berjangkit yang disebabkan oleh kuman bernama Mycobacterium tuberculosis. Penyakit TB ni merupakan airborne disease di mana ianya boleh disebarkan atau menjangkiti orang lain melalui udara lah. Penyakit ini boleh terjadi dekat mana-mana bahagian anggota badan kita. But the most common site untuk kena penyakit ini adalah di paru-paru kita. And itulah penyakit yang I was diagnosed with. TB yang terkena pada organ selain daripada paru-paru dinamakan extrapulmonary tuberculosis. Sebagai contoh, TB di otak which is TB meningitis atau TB gut iaitu di usus, TB spine di tulang dan sebagainya. Macam mana kuman TB ni boleh membawa maut? Okey, yang pertama sekali, kuman TB boleh menyebabkan masalah pernafasan di mana apabila seseorang itu sudah dijangkiti dengan kuman TB. So, kuman TB yang berada pada paru-paru, dia akan makan sel di paru-paru. Seterusnya, dia akan menghasilkan luka. Jadi, sekiranya seseorang itu lambat untuk terima rawatan, jadi luka itu boleh berubah menjadi parut. Kuman TB boleh membawa maut kerana boleh berlakunya komplikasi dengan rawatan di mana rawatan TB mengambil masa sangat lama which is paling kurang 6 bulan dan rawatan yang dijalankan adalah secara DOT which is directly observed treatment di mana pesakit TB itu harus pergi ke klinik atau hospital berdekatan untuk makan ubat di hadapan staf perubatan secara face to face lah, and that treatment perlu dijalankan setiap hari selama 6 bulan paling kurang. Sekiranya seorang itu gagal dengan treatment itu ataupun erti kata lain dia sudah resistant lah, maksudnya ubat yang dimakan tu dia dah tak boleh guna pakai dalam badan kita, jadi doktor perlu mencari ubat lain which is ubat yang lagi kuat dan lebih lama lah treatment yang harus dijalankan kepada pesakit itu. TB paru-paru terbahagi kepada dua which is active TB and latent TB. Active TB ataupun di mana kuman yang berada dalam badan itu adalah aktif serta dia menunjukkan simptom dan boleh berjangkit kepada orang sekeliling. Manakala latent TB pula berlaku di mana kuman tu masih berada dalam badan tetapi dia tidak menunjukkan simptom dan tidak mudah berjangkit kepada orang lain. Tanda-tanda penyakit TB ialah yang pertama, batuk berpanjangan iaitu melebihi 2 minggu. Yang kedua, demam, kemudian berpeluh waktu malam, kurang selera makan, susut berat badan, batuk berdarah, ada juga yang sesak nafas dan cepat letih. So please, sesiapa yang dah ada simptom ni, pergilah buat sandingan awal di klinik atau hospital berhampiran. Okey? Apakah pemeriksaan ataupun sandingan awal yang akan dilakukan oleh doktor? Yang pertama sekali ialah chest x-ray, di mana doktor akan lihat x-ray dada kita dan mengesan sama ada kita ni ada luka ataupun tidak. Dan yang kedua ialah ujian berkahak. Ujian ni usually doktor akan request sekiranya dia dah ada simptom batuk ataupun dah ada kahak lah. Dan yang ketiga ialah skin test ataupun tuberculosis skin test, di mana doktor akan menyuntik dan masukkan cecair, sejenis cecair yang bernama tuberculin dan benjolan akan terhasil. Dan after 2 or 3 days, doktor akan ukur lah kita punya benjolan tu. Jika melebihi ukuran yang tertentu, maka dia ni adalah positif. But in case ukuran tu kurang, dia ni adalah negatif dan perlu hadir semula ke klinik about 3 months after that untuk check sama ada result kita sama tak dengan yang result earlier. Ingatlah bahawa TB boleh membawa maut, namun ia masih boleh diubati sekiranya kita segera bertindak. So yeah, that's all from me. Thank you.